三个 airport 了。哇，300分。Airport 你不那么。8分啊 ，825 Alusta buka J7 sini airport.Dua orang, empat orang lah. Apa bukan IC? IC untuk Zamir Afiq. Ni? Satu lagi. Zahirul. Okey, saya. Jom.Tengok. Boleh camping kat sini. Nalor sungguh. Tengok awan. Awan menyebut tu. Tengok tu. Kita duduk atas awan. Kita balik kita sangat sedap. Kita duduk atas awan. Tengok. Tengok tu. Angin tu. Angin duduk ke awan main kat sini. Nampak tu. Nampak tu. Tunggu si awan sana. Tengok tu.Tapi yang pelik dia tengok manusia kat sini. Ini belum hari minggu ni. So, sekarang ni kita orang dah habis jalan dekat Gunung Jerai. Kita on the way turun. Macam nak pusing ni. Tadi sama bergegar. Kalau kita selera sampai Thank you.
C D E F G O H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.